Raja Terusnya Yang Berhormat Pasir Mas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima untuk Datuk Melusi Saya mulakan dengan uh, Soalan di bawah Perbelanjaan mengurus Dengan penurunan sebanyak 1.141 bilion Iaitu hampir 68.7% Anggaran perbelanjaan tersebut Ditumpukan kepada item emolumen Belanjaan emolumen ini menunjukkan Peningkatan sebanyak 352 juta 771,100,000 berbanding tahun sebelumnya. Jadi siapakah yang mendapat manfaat di bawah emolumen gaji ini? Adakah peningkatan ini memberikan signal untuk pertambahan jumlah pekerja di bawah Kementerian Pertahanan? Kemudian untuk perbelanjaan bangunan bagi item perkhidmatan dan bekalan menunjukkan satu peningkatan yang signifikan iaitu sebanyak 1.9 bilion atau sebanyak 13 kali ganda lebih tinggi berbanding tahun sebelumnya. Namun begitu item ini menunjukkan item uh, aset menunjukkan penurunan sebanyak 508 uh, ribu ringgit. 508 508.34 juta. Jadi persoalannya adakah aset semasa negara berada pada tahap kukuh pada ketika ini sehingga peningkatan ditumpukan penuh kepada perkhidmatan dan bekalan? Kemanakah anggaran perbelanjaan perkhidmatan dan bekalan sebanyak 13 kali ganda berbanding tahun sebelumnya ini akan disalurkan? Dan bahagian atau jabatan manakah yang akan mendapat manfaat terbesar daripada dana yang akan dibelanjakan ini? Kemudian yang berikutnya ialah di bawah Kod 20.000 Pertahanan Negara, mengapakah anggaran perbelanjaan bagi pertahanan darat, maritim dan udara memperlihatkan penurunan berbanding tahun sebelumnya? Sedangkan ketiga-tiga bahagian ini telah memainkan peranan signifikan dalam memastikan pertahanan negara bukan hanya terjaga dari sudut serangan fizikal tapi juga kemasukan pendatang asing tanpa izin dalam membendung penularan wabak COVID-19 Bukankah setiap sektor ini memerlukan perhatian lebih khusus pada tahun 2021 dan dalam belanjaan one-off bagaimanakah belanjaan one-off ini akan disalurkan? Siapakah yang akan menerima manfaat dan mengapakah bantuan ini tidak diberikan kepada sektor pertahanan darat? Yang berikutnya saya merujuk kepada satu perbentangan dalam perbahasan Belanjawan pada November lalu yang memak, yang memak menteri pertahanan ada menyatakan bahawa negara kita peruntukkan Uh, sejak sebanyak 74 juta untuk penyediaan pertahanan di Malaysia iaitu peruntukan tersebut disalurkan kepada strike disebut oleh uh, sebahagiannya oleh Kota Raja tadi. Jadi saya merujuk kepada satu dokumen yang dikemaskini pada 28 Januari 2020 disediakan oleh Congressional Research Service berkaitan Government Expenditure on Defense Research and Development by the US and other OECD countries di mana dokumen ini membuat kajian berkaitan negara-negara dan peruntukan tahunan bagi R&D bahagian pertahanan negara. Hasil daripada kajian tersebut, uh, Munusi, ada menyeraraikan negara-negara dan peruntukan bagi R&D tahunan. US telah memperuntukkan sebanyak 55.4 bilion dolar hanya untuk R&D sahaja. South uh, Korea Selatan 3 bilion, Jep Jep Jepun, Jepun 1.1 bilion, Australia 358 juta dan banyak lagi senarai dikemukakan. Pada masa sama, mungkin ia tidak boleh dibandingkan uh, dengan Apple dengan apple to apple tetapi KDNK berbeza tetapi di dalam kajian itu juga disebut peratusan peruntukan R&D pertahanan daripada GDP negara. Sebagai contoh Kanada, Estonia, Jepun, Jepun, Finland, Sweden, Jerman, Norway telah peruntukan lebih 0.01% daripada keseluruhan KDNK pada tahun 2017 untuk R&D pertahanan. Namun begitu di Malaysia seperti yang dinyatakan kita hanya peruntukan 1 juta ringgit Malaysia sahaja untuk menyediakan pertahanan setahun. Bukan sahaja nilainya itu kecil Tetapi seandainya dibandingkan dengan keseluruhan KDNK di Malaysia Kita hanya peruntukkan sebanyak lebih kurang 0.0003% sahaja dari Untuk bidang penyelidikan pertahanan negara Saya juga cakna bahawa RMK12 akan peruntukkan pembelajaran lebih Untuk bidang penyelidikan pertahanan negara Seperti nyatakan oleh Menteri Pertahanan Dan saya mengharapkan peruntukan pembelajaran ini dapat diberikan dengan penuh Adil dan bijaksana terutama kepada bidang penyelidikan Begitu juga di bawah butiran 30000 aset 30000000 aset ini juga ini saya menyentuh berhubung isu LCS yang sehingga kini masih tidak jelas hala tujuannya oleh Kementerian Pertahanan. Secara peribadinya saya dapat merasakan bahawa 9 bilion ringgit Malaysia telah dilaburkan oleh kerajaan tidak akan mencapai sasaran yang telah ditetapkan. Walaupun ada kita tahu bahawa hala tujuh baru yang ditentukan oleh Kementerian Pertahanan tetapi untuk mencapai uh, sasaran sebanyak 6 buah LCS yang telah ditetapkan itu mustahil akan dapat dilaksanakan. Justru saya ingin membangkitkan isu ini walaupun mungkin uh, yang sudah berlaku yang sudah berlalu itu berlalu tetapi untuk ke depan ini kementerian pertahanan perlu lebih cermat untuk memastikan perkara-perkara ini teliti terlebih dahulu mustahil uh, satu perkara yang begitu besar pelan kapal tak siap lagi tapi kontrak sudah ditandatangani orang kampung saya nak buat kandang lembu kandang kambing pun siap pelan dulu barulah mereka boleh boleh mulakan uh, pembinaan ya yeah, kita bukan nak mencari pihak yang boleh kita salahkan tetapi selepas daripada ini kita nak pastikan semua pihak kena ingat ini wang negara. Kita berbincang dalam laporan Ketua Adik Negara sungguh menyedihkan bagaimana wang negara seolah-olah dipergunakan ataupun dilaburkan dengan dengan saya gunakan istilah dengan cara yang paling tidak cerdik oleh pihak-pihak tertentu. Jadi oleh demikian kita mahukan selepas daripada ini bukan saja Kementerian Pertahanan tetapi kementerian-kementerian lain kita tidak mahu mendengar rundingan-rundingan yang sangat uh, yang sangat sangat tidak patut seperti ini berlaku lagi dalam kerajaan. Terakhir Tuan Mengusi, saya minta sedikit lagi iaitu isu PLKN. Menteri Pertahanan menyebut PLKN akan diletakkan di bawah Kementerian Pertahanan. Ya, saya setuju dan saya juga ingin memberikan cadangan penambahbaikan iaitu pihak Kagat Ko Angkatan Tentera Agama dalam Angkatan Tentera yang dilibatkan juga untuk memastikan aspek pendidikan rohani dimasukkan di dalam PLKN supaya selain daripada kekuatan fizikal dan juga Uh, mental tetapi kita masukkan juga pendidikan rohani kepada anak-anak muda kita supaya nanti PLKN bukan sahaja akan membentuk remaja yang punya ketahanan fizikal dan kefahaman tentang dasar negara tetapi mereka juga tahu bahawa tanggungjawab mereka selain daripada seorang rakyat kepada negara bernama Malaysia tetapi juga yang muslim sudah tentu merupakan tanggungjawab hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih Datuk Pengerusi. Terima kasih Yang Berhormat Pasir Mas.